Mana burger? Ha, boleh. Nak air? Syah nak air boleh? Ha, cepat nak air. Bagi mama air. Alisha, mana makanan mama? Oh ni. Mama dapat satu patty and satu fries. Thank you. Nah. Ai. Nah, tak ai. Nah. Thank you, Alisha. Alisha? Da. Oh, jatuh. Ya Allah. Nah. Mau apa punya? Thank you. Baca doa. Sini ada banyak burger ni. Ni burger. Ha, ni ada fries lagi ni, fries. Ha, ni fries. Wow. Fries. Ha. Ni ada chips ni. Boleh masak chips. Nah, kita masak sini. Nak basuh? Kisha nak wash? Ha? Wash? Kisha wash. Okay, macam mana? Lepas tu? Mama nak pizza? Pizza. Ah, boleh.